Kau antalal Alimul Hakim, ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala yang mempertemukan kita dengan bulan Ramadhan yang mulia, ini tetamu Allah Subhanahu Wa Taala yang cuma datang setahun sekali, tuan-tuan. Ramadan kali ini sebenarnya berbeza dengan Ramadan yang lalu Kerana apa tuan-tuan? Kerana di usia kita semakin hari semakin bertambah Maka sebab itulah sepatutnya tuan-tuan Kita kena lebih merasai tuan-tuan eh, Merasai amalan dan kebaikan berbanding lebih daripada Ramadan sebelumnya tuan-tuan Maka kita ambil peluang Ramadhan yang tiba pada tahun ini tuan -tuan, Yang kita duduki pada tahun ini tuan -tuan, Yang masih berbaki dalam 6 hari lagi tuan -tuan, Kita rebutlah sebaik-baiknya tuan -tuan, Kerana besar kemungkinan Kita tidak akan menemuinya di tahun hadapan tuan -tuan. Setiap detik sepanjang bulan Ramadhan ini adalah sebaik-baik masa dan sebaik-baik hari di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kelebihan yang banyak kepada bulan Ramadhan eh, berbanding dengan bulan-bulan yang lain seperti dalam sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. إذا كان في أول ليلة من شهر رمضان سفدت شياطين ومردت الجن Apabila tiba awal malam dalam bulan Ramadhan Diikat semua syaitan-syaitan jin yang derhaka Wa gulliqat abwa bunnar falam yuftah minha bab ditutup semua pintu-pintu neraka dan dibuka dan tidak dibuka walaupun satu pintu. Wa futihat abwabul jannah falam yughlaq minha bab wa yunadi munad. dan dibuka pintu-pintu syurga dan tidak akan ditutup walau satu pintu pun. Lalu ya baghiyal khair aqbil wa ya baghiyal syarr aqsir walillahi muttaqa minan nari wa dhalika kullu laila maka penyeru pun menyeru wahai orang yang mengharapkan kebaikan terimalah wahai orang-orang yang mengharapkan kejahatan berhentilah dan yang ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala akan dibebaskan daripada api neraka dan penyeru itu akan menyeru pada setiap malam Ramadan. Ini riwayat Al-Tirmizi dan Ibnu Majah. Hadis ini tuan-tuan dapat menerangkan kepada kita beberapa keistimewaan dalam bulan Ramadan. Antaranya akan dibukakan semua pintu-pintu syurga itu untuk menerima amalan soleh. Eh, amalan soleh yang begitu banyak yang dilakukan oleh orang mukmin pada bulan ini. Begitu juga akan ditutup semua pintu neraka itu kerana sedikitnya bilangan maksiat yang dilakukan oleh orang mukmin pada bulan ini. Maka syaitan-syaitan juga diikat apabila tiba bulan Ramadan dan mudahlah untuk kita melakukan amalan-amalan kebaikan. Ha sebelum ini bolehlah kita kata kan susah kita nak buat amalan kebaikan kerana apa kerana ada hasutan daripada syaitan tetapi ini kita tak boleh nak cakap apa kan Allah Subhanahu Wa Taala mengikat jin dan syaitan membelenggukan di dalam api neraka tuan-tuan jadi kelebihan bulan Ramadan ini juga difardukan puasa di dalamnya tuan-tuan kerana puasa ini merupakan setinggi-tinggi amalan bagi mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan. Eh? Jadi puasa ini penghapus dosa kita, dosa-dosa dan dosa maksiat yang dilakukan. Kadang-kadang kita tak terlepas daripada melakukan dosa tuan-tuan. Setiap hari kita melakukan dosa tuan-tuan. Kadang-kadang maksiat mata kita tuan-tuan. Kadang-kadang maksiat telinga kita. Kadang-kadang maksiat mulut kita Kadang-kadang maksiat anggota tubuh badan kita tuan -tuan. Maka dengan puasa ini tuan -tuan, Allah SWT akan mengampunkan dosa-dosa kecil kita tuan -tuan. Seperti dalam hadis yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda "Wa man shama Ramadan imanan واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبك رواه البخاري والمسلم Sesiapa yang berpuasa Ramadan dengan penuh keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala dan pengharapan semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala maka dia akan diampunkan dosa-dosanya yang terdahulu yakni dosa-dosa kecil tuan-tuan. Antara keistimewaan puasa juga tuan-tuan Allah subhanahu wa ta'ala menggandakan Pahala orang-orang yang berpuasa melebihi amalan-amalan lain Di mana kadarnya hanya diketahui oleh Allah subhanahu wa ta'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Kullu amali ibni Adam yudha'afu al-hasanah Bi asyri amthaliha ila sab'ati mi'atin dha'afin Eh, Semua amalan anak Adam digandakan kebaikannya 10 kali ganda Sehinggalah 700 kali ganda Qala Allah Azza wa Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Ila Sumu fa innahu li wa ana ajizi bih eh? Melainkan puasa kerana ia untuk aku Dan aku sendiri yang akan membalasnya Wahana jaziyah dan شَهْوَتَهُ wata'ama مِنْ ajli mereka yang meninggalkan syahwat dan makanannya kerana aku semata-mata ya ini meninggalkan syahwat dan makanannya kerana Allah subhanahu wa taala l'isa'im farhatan farhatan indal fitrah wafarhatan indalik dan bagi orang yang berpuasa itu Dia akan mendapat dua kegembiraan Yang pertama dia akan mendapat kegembiraan ketika dia berbuka tuan -tuan. Eh? Yang kedua dia akan mendapat kegembiraan Bila mana dia bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik tuan-tuan Dapat kita faham dengan hadis eh, Dua kegembiraan ini tuan-tuan Al-Hafiz Ibn Al-Rajab Al-Hambali rahimahullah menerangkan bahawasanya manusia ini kadang-kadang secara fitrahnya dia cenderung kepada perkara yang serasi dengannya seperti makanan dan minuman serta hubungan suami isteri sepanjang hari maka sepanjang hari dalam bulan puasa itu orang yang berpuasa itu dilarang melakukan perkara-perkara sedemikian eh demi ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala namun apabila tiba dia berbuka maka dia kembali dibenarkan untuk menikmati nikmat-nikmat tersebut maka ini adalah satu kelegaan dan kepuasan ini bukan sekadar kegembiraan fizikal tetapi juga spiritual kerana berbuka itu adalah sesuatu ibadah yang sangat disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua tuan-tuan, kegembiraan ketika bertemu Allah Subhanahu wa taala. Kegembiraan ini tuan-tuan berlaku apabila seseorang itu bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak tuan-tuan. Eh, maka dia akan diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala ganjaran yang sangat besar. Eh, yang Allah Subhanahu wa taala sediakan untuknya kerana puasanya di atas dunia. Eh, ini adalah kebahagiaan yang sangat hakiki tuan-tuan. Yang tiada tolak bandingannya sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, auzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'indallah huwa khairaw wa a'zama ajra. Dan ingatlah apa jua kebaikan yang kamu kerjakan Sebagai bekalan untuk diri kamu Tentulah kamu akan mendapat balasan di sisi Allah eh, Sebagai balasan yang sebaik-baiknya Dan yang amat besar pahalanya Surah Al-Muzammil Begitu dalam firman Allah yang lain Yawma tajidu kullu nafsim ma'amilat min khairin muhdara' Pada hari kiamat tiap-tiap seseorang akan mendapati apa sahaja kebaikan yang telah dia kerjakan semasa di atas muka bumi ini sedia dibentangkan kepadanya di dalam surat-surat amalan. Maka ketika itu kita akan melihat ganjaran tersebut orang yang berpuasa dia akan merasa tuan, -tuan kebahagiaan yang tiada tandingan tuan, tuan bila dia melihat eh ganjaran tersebut lebih besar daripada kegembiraan berbuka di dunia ini. Eh, kesimpulan dalam hadis ini tuan-tuan yang boleh kita ambil. Hadis ini mengajarkan kita bahawa kegembiraan bagi orang yang berpuasa bukanlah terhad di dunia sahaja. Bahkan ia berlanjutan eh sehinggalah ke, ke apa ini? di ke akhirat tuan-tuan. Jika di dunia ini dia gembira kerana dapat berbuka eh, Di akhirat kelak dia akan lebih berbahagia Kerana dia dapat melihat ganjaran yang Allah subhanahu wa ta'ala rahsia untuknya Yang Allah subhanahu wa ta'ala simpan untuknya eh, Jadi semoga kita tuan-tuan termasuk dalam golongan yang meraihkan dua kegembiraan ini tuan-tuan Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda Inna fil jannah babun yuqalu lahu rayhan yadkhulu minhu saibun yawmal qiyamah sesungguhnya di dalam syurga ada satu pintu yang dipanggil ar-rayyan eh masuk melalui orang-orang yang berpuasa pada hari kiamat la yadkhulu minhu ahadun ghairuhum eh tidak boleh masuk melaluinya seorang pun selain mereka maksudnya orang yang tidak berpuasa eh jadi yuqalu ayna saimun eh seorang itu pun menyeru mana orang yang berpuasa fayakumun mereka pun bangun Katakan mereka bangun la yadkhulu minhu ahadun ghairuhum fa idza dakhalu ughlika fa lam yadkhul minhu ahad maka apabila mereka orang yang berpuasa masuk di dalam pintu itu maka pintu itu akan ditutup serapat-rapatnya maka tidak boleh masuk melalui seorang pun selepas daripada itu tuan-tuan jadi tuan-tuan maka kelebihan yang seterusnya kita sudah masuk ke dalam fasa 10 malam terakhir ini di dalamnya terdapat satu malam yang sungguh istimewa yakni malam Lailatul Qadar. Maka antara malam sepuluh terakhir itu perbanyakkanlah kita eh meng, apa ni mengumpul sebanyak-banyak dan meraih sebanyak-banyak pahala eh melakukan berbagai-bagai ibadah yang seperti mana Rasulullah anjurkan kepada kita seperti qiyamul Lail, membaca al-Quran bertadarus maka tuan-tuan dalam Lailatul Qadar ini tuan-tuan satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cerita kepada para sahabat ajma'in Tuan-tuan boleh tengok dalam kitab Ar-Riyadhus Salihin bab kelebihan Lailatul Qadar. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan kepada para sahabat, wahai sahabat, wahai sahabat sekalian, satu ketika dahulu ada seorang Bani Israel yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sangat taat dan tinggi imannya. Kerana apa? Kerana dia beliau keluar fi sabilillah selama seribu bulan. Yang ini bersamaan dengan 83 tahun tuan-tuan. Lelaki ini tuan-tuan, dia bukan pergi berniaga tapi dia pergi berjihad di jalan Allah Subhanahu taala. Eh? Jadi bawa pedang tuan-tuan. Kalau mati, matilah tuan-tuan sebagai syuhada. Jadi bila sahabat ni dengar yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cerita ni, sahabat terlopong tuan-tuan. Kan? Sahabat dia tergamam. Jadi bila sahabat dengar Sahabat pun bertanya Cakap kepada Rasulullah Kalau macam tu Rasulullah Kita ni tak ada apa-apa lah Rasulullah Kan Istakalluha eh, Dalam matan itu sebut Kita ni Rasulullah Umur kita pun tak sampai 63 tahun tuan -tuan. Kan 63 tahun pun tak sampai Kadang-kadang umur 50 dah meninggal Kan umur 20 pun dah meninggal Kadang-kadang kan? Jadi umur kita tak sampai 63 tahun. Jadi para sahabat pun bagi tahu kepada Rasulullah bagaimana kita nak berjihad selama 83 tahun ni ya Rasulullah. Maka tentuan bila Nabi sebut ada Bani Israel yang berjihad selama 1000 bulan yakni bersamaan dengan 83 tahun. Maka para sahabat pun berkata Pakat abih lah kita Tinggai belakang lah yeah. Kita ni wahai Rasulullah Macam mana kita nak kejar ni Maka turunlah firman Allah Dalam surah Al-Qadar Maka Dalam firman Allah Subhanahu wa ta'ala Auzubillahiminasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Inna al- nazzalnahu fi lailatul qadar Allah bagi tahu kita tuan-tuan Kami sesungguhnya telah menurunkan pada malam Ramadan itu lailatul qadar Allah bagi tahu kita ya tuan-tuan wa ma ajra kama lailatul qadar Kamu tahu tak apa itu malam lailatul qadar Allah tanya kita tuan-tuan. Allah tanya tanya kita apa itu malam Lailatul Qadar? Kalau orang yang faham Al-Quran, orang yang mentadabbur Al-Quran seolah-olah dia merasakan dia sedang berbicara dengan Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan. Maka Allah tanya kita 1400 tahun yang lalu tuan-tuan sampai pagi ini sampai hari ini sampai saat ini Allah Subhanahu wa taala tanya kita tuan, -tuan. maka lailatul qadri khairum min alfisyah tengok Allah bagi tahu kita tuan, tuan aku hadiahkan kamu umat Muhammad umat yang lain tak ada dapat nabi lain tak dapat tuan-tuan tapi kenapa umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dapat? Kerana mulianya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah bagi tahu eh, malam itu lebih baik daripada seribu bulan. Cuba kita renung tuan-tuan, kita tanya diri kita ni tuan-tuan. Selama kita hidup 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun ni tuan-tuan. Adakah kita buat persiapan dalam menghadapi Lailatul Qadar, tuan-tuan? Cuba kita tanya diri kita, tuan-tuan. Selalunya 10 Ramadan ni orang sibuk duduk apa, tuan-tuan? Duduk menyiapkan baju raya, tuan-tuan, cari baju raya. Duduk cari ketupat, duduk cari lemang, tuan-tuan. Sampai tertinggal, tuan-tuan, malam yang sangat diberkati ini, tuan-tuan. Ruginya tuan-tuan eh, Bila mana kita sibuk Sehingga kita tidak dapat Mengejar malam Lailatul Qadar ini Maksudnya kita adalah orang yang sangat-sangat rugi tuan-tuan Kerana malam itu bersamaan dengan 83 tahun tuan-tuan Kalau kita buat ibadat Kalau kita solat tahajud dua rakaat Seperti kita buat 83 tahun tanpa henti tuan-tuan kalau kita baca al-Quran satu huruf pun seperti 83 tahun tuan-tuan kita baca. Jadi tuan-tuan turunlah ayat keempat Tanazzalul malaikat waruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli amru. Eh turun para malaikat ke bumi Allah Subhanahu wa taala yang diketuai oleh malaikat jibril dan di belakangnya penuh dengan para-para malaikat yang lain eh kalau kita tahu tuan-tuan malaikat ni tempatnya di langit tuan-tuan tempatnya di langit tempat itu sangat mulia di langit tapi kenapa malaikat nak turun juga ke bumi Allah Subhanahu wa taala kerana malam itu adalah malam lailatul qadar eh Maka pada malam itu Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan malaikat eh, untuk turun membawa berkat dan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala yang dikhaskan untuk malam itu tuan-tuan. Eh? Dan juga ditetapkan umur seseorang itu rezeki dan ajal manusia itu. Dalam firman Allah Subhanahu Wa Taala fiha yufaraku kullu amrin hakim eh kami menurunkan al-Quran pada malam yang tersebut kerana pada malam yang berkat itu dijelaskan kepada malaikat tiap-tiap perkara mengandungi hikmah serta yang berlaku tidak berubah atau bertukar surah ad-dukhan maksud urusan yang penuh hikmah ialah apa tuan-tuan pada malam tersebut Allah subhanahu wa ta'ala Menentukan umur ha, Menentukan umur kita balik Rezeki dan ajal manusia eh, Allah subhanahu wa ta'ala Mengampunkan hamba-hambanya tuan-tuan Pada malam tersebut Allah subhanahu wa ta'ala Akan membuka seluas-seluas pengampunan Pada malam tersebut bagi orang yang menghidupkan malam tersebut dengan penuh keimanan dan tuan-tuan maka tuan-tuan berazamlah kita tuan-tuan berazam tekad carilah malam Lailatul Qadar ini tuan-tuan pada malam 10 terakhir kita ni hanya berbaki lagi 6 hari bangunlah malam kejutlah ahli-ahli keluarga kita tuan-tuan kalau ada anak kejut semua anak-anak kita tuan-tuan. Solatlah dua rakaat tuan-tuan. Eh? Baca al-Quran satu muka pun jadi tuan-tuan. Eh? Jadi kalau ada cucu-cucu bangunkan cucu-cucu tuan-tuan. Eh? kalau kita ada menantu bangunkan menantu sekali tuan-tuan. Kita isikan malam itu dengan qiyamul lai, membaca al-Quran. Eh? dan doa juga yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar kepada kita seperti dalam hadis, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Aisyah radhiyallahu anha bertanya kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, jikalau aku bertemu dengan malam Lailatul Qadar, apa yang perlu aku ucapkan? Apa yang perlu aku minta?" Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata apa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ucapkanlah Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anna perbanyakkan doa ini dalam 10 akhir Ramadan ini tuan-tuan maka marilah sama-sama kita berazam dan bertekad untuk menggunakan malam-malam yang berbaki ini di bulan Ramadan ini dengan mengisi Eh, dengan ketaatan dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala sesungguhnya Rasulullah itu adalah seorang yang dijamin syurga oleh Allah Subhanahu wa taala tetapi bagi dia tidak pernah melepaskan malam Lailatul Qadar selama beliau hidup Tuan-tuan ini kan pula kita Tuan-tuan manusia yang penuh sangat dengan dosa Tuan-tuan maka kita kejarlah carilah malam Lailatul Qadar ini tuan-tuan. Mudah-mudahan lebih ini kita berusaha untuk mendapatkan malam Lailatul Qadar biarpun sekali seumur hidup kita tuan-tuan. Semoga kita berjaya dikurniakan ketakwaan dan keampunan Allah Subhanahu wa taala. Maka sekadar itu sahaja daripada perkongsian saya pada tengah hari ini. Mudah-mudahan dapat ambil manfaat yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bissawab.